Waalaikumsalam. Kabar baik. Kabar baik. Saya berada di bus saya di Kuantan Pahang di Stadium Darul Makmur Kuantan Pahang bersama dengan proper event iaitu Carnival Love Food Fest. Baik, kita teruskan lagi dengan sekolah Love lagi. Food Festival. Azal. Azal main handphone je nak buat kerja. Nak buat kerja ke nak main handphone? Nak ambil lagi. Nak ambil apa? Tolong jaga ni ha. Jual je pulut. Panggil orang tu. Panggil orang. Pulut kuning tu. Tengok tu. Bukan seorang lagu tu. Apa kuning? Macam mana ni aku kuning? Ayo, janganlah ibu. Janganlah ibu. Kuning. Bunga belah tak? Okey, kiyo ar ya. Ya, dek pulut dek. Lima dia. Ayam daging keren kan? Apa khabar? Sihat? Boleh. Boleh jalan semua lagu ni? Yeah.
gara-gara kita nak kerap berpanas sama seperti ibu saya, okay? Kalau punya rendah ayam, kita nak kerap berpanas sama seperti ibu saya. Kita bawa banyak-banyak dah habis dengan minyak ni je, okay? Malam ni, so besok ada lagi last day. So, apa yang penting? Kena cergas. Kena minum ni. Jus peranggul. Jus peranggul. Jus peranggul.